Isabel TV. Sight words for kindergarten. Can. Can. Mom. Mom. Dad. Dad. Am. Am. The. The. We. We. See. See. In. In. As. As. Ah. Ah. Like. Like. That. That. Be. Be. Have. Have. Of. Of. Said. Said. Want. Want. Here, here. They. Me. This. All. It. My. Are. With. He. What. Had. Help. Two. Has. Play. On. Up. Two. And. Go. He's. Her. Bye. You. Do. Or. Down. Where. Look. Good. Who? Come. Does. When? Because. Favorite. Love. Big. Is. Little. She.
Was. One. From. Four.